Pergi notis Kau tak jadi ke kan InsyaAllah Ada beberapa grup <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Siapa malam tadi terakhir rawdah Lepas Aida ah, okey Akak ah, seorang juga semalam Oh okey ah, Si Sarah ada Sarah ah, Sarah ke Aisyah nama anak kakak Ah ni Aisyah Dapat lepas malam uh, ah, Dia tengok Etamarna eh, Tiga puluh dua pergi tak? tak Sebab Ida tunjuk Tunjuk juga kan tapi tak tengok tarikh Nanti saya cerita sebab apa <laughs> Rezeki orang ni macam-macam hmm. Tapi kita boleh je cuba Hari ni tak ada apa kan Kan dia nak shopping lagi <laughs> Sahabat-sahabat Latahzan sayang-sayang sekalian Ustazah tak bagi notis pun sebab kami berada di dataran An-Nabawi untuk menamatkan menamatkan bab 280 Latahzan jeng-jeng remang-remang lah bulu roma saya tak tahu kenapa. Macam uh, sedih pun ada, sayu pun ada, macam jemaah umrah kita nak tinggalkan family hari tu. Apa perasaan anda? Teruja nak pergi Mekah kan ha, Tapi mak-mak mana Mana ada mak yang rasa seronok Tinggalkan anak-anak Tinggalkan rumah Tapi tetap nak pergi juga ha, Macam tu lah usaha dengan Latah Zan Macam tu lah orang tak ada anak kan <laughs> Jadinya Nak berpisah dengan Latah Zan ni Seronok tu seronok Sebab nak sambung pelajaran baru Tapi sedih tak tahu kenapa So hari ni walaupun ada polis-polis berkeliaran ni Kita nampak ada Satu dua grup juga So mudah-mudahan kita dapat rezeki untuk tamatkan uh, Bab 280 Bersaksikan Depan Masjid An Nabawi. Jadi tolong eh sahabat-sahabat lah tahzan Tag kawan-kawan kita Share sebar-sebarkan Sebelum kita start InsyaAllah Okay subhanallah Cano nak pegang Tak ada stand <laughs> Jadi tukang pegang Haa uh, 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 ganti bergilir dengan tu Dulu pun macam tu juga kami Sat no. Eh, cu cu cu. Tertekan dia punya tu sat. Okey. Tapi tak boleh jauh sangat. Tak boleh jauh sangat. Buat bambam -bam sangat hari ni. Udah. Bukan memang ada bambam ni. Jauh apa ni? Jauh uh, kau dengar. takut tak dengar suara. Pakai. Uh, Mike masih tak bawa. Oh, bawa. Ha? Oh. oh, ada scan, ada stand tu? Bawa. Stand ni tak tinggi eh? Siapa punya stand? Kak Yanti punya ke ni? Sebab takut tak dengar. Cuba Mak su ambil mic jap Tapi hari tu kita cuba. Terima kasih bintang-bintang yang dikirimkan. Tolong respon audio video. Sahabat-sahabat yang dalam talian Respon audio video please Sehari tu terayang ni Dia tak ok So kita cuba Ada tiga jenis mic tu kat situ tolong keluarkan Tas subhanallah Allahumma salli ala muhammad Tolong respon Ustazah audio video ok ke? Audio video. Zaidah Abdul Manaf, Rodiah Sharif. Siapa ada internet boleh boleh try tengok, dengar. Okey ke tidak? Nah, itulah siapa ada internet. Mas Jamil sekarang ni okey tak? AV okay. Suzy Buang, AV Crystal Clear. Sekarang ni Nurhana Patoragi. Oh okey. Nur Hidayah. Okey kalau okey audio video clear. So kalau macam ni mak su pegang je. Mak su duduk je dapat mak su. Just panjangkan sepanjangkan ni. Uh, so mak su tak payah fokus kat saya. Boleh je. Mak su nak bawa handphone masuk dalam masjid. pun oh, boleh. Sebab dia punya ni sangat panjang. Dia cakap kat jajah ni panjang sangat. Tak apa saya boleh. Dia biasa kalau kita duduk atas stage tu dia kat bawah kan. Oh tu dengar jelas tu. Siapa punya internet tu. Kak Yanti ke? Eh? Kak Enter punya internet. Dengar jelas okey? Ha, ah, okey, Alhamdulillah. Okey, jadi hari ni Ustazah bercakap je supayanya polis tak nampak kita macam sedang merakam sesuatu. Ha, ah, maksud boleh tunjuk wajah-wajah Ustazah kita yang lain ni. Ramai Ustazah pakai beg biru hari ni. Jangan tengah habiskan vitamin C kat mulut. Sambil maksud boleh... Hmm, tengok uh, respon dia orang komen. ها مكينتو تا بولي بجالم جي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو الأقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim Rabbi zidni ilma warzuqni fahma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. Apa khabar semua? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Aisyah tolong yang Candid-candid sekejap lagi gambar Bagi orang muda je bab-bab ni Sebab yang ni, yang ni live yang tu gambar saja Tak payah buat video Okay <coughs> Ha, yang pegang handphone sekarang adalah Mak Su Zunaizah Ahmad. Uh, Mak Su sedang fokus seorang-seorang. Cuba kita buat quiz uh, kuis kepada sahabat-sahabat Latahzan yang berada dalam talian. Dah makin ramai. Saya tak bagi notis minta maaf. Jadi mungkin kita tak capai sasaran macam kebiasaan yang hadir. Uh, cuma sahabat-sahabat tolong share lah nanti mereka dengar ulang siar. Okay? Uh, ni uh, majoriti daripada kita yang ada hari ini ni adalah sahabat-sahabat Latahzan. Uh, jadi kalau kenal je wajah siapa, ha, uh, terus bagi tahu. Ha tu siapa tu yang tengah bagi peace tu? Itulah yang ustazah selalu tunjuk lidinya ada atas meja ustazah tu. Uh, cuba teka siapa. Oh, orang tu orang tu li, Lidi Juita Ismail. Ha okay? Baik. Pecah tong Pecatung Juita Ismail. Yang ni kuis tak laku. Kuis lain, kuis lain. Cuba teka siapa duduk atas kerusi roda tu. <tong> Alhamdulillah Allahumma salli ala Muhammad. Sahabat-sahabat, semua di kalangan kita tak ada langsung aduan tentang belum ada yang masuk raudah. Betul ke? Betul kan saya kalau salah? Muslimat. Semua dah berjaya masuk walaupun sekali. Tak kira pintu 37 ataupun pintu 32. Alhamdulillah rezeki. Jadi lepas ni waktu kita berkumpul ni adalah waktu yang sama macam kita masa nak pergi kubah hijau hari tu. Jadi sebenarnya siapa-siapa yang nak cuba redah untuk pintu 32, kan 37 rasa macam kot. Lalu innalillah lah. Uh, redah kat pintu 32. Ingat ruang solat yang Ustazah tunjuk hari tu. Uh, bukan di luar tiang raudah. Tapi di dalam tiang raudah. Uh, okay, jadi boleh try. So uh, petang. Alhamdulillah. Petang ni antara yang Ustazah akan maklum. Saya masih dalam dilema ni sebenarnya sahabat-sahabat. Sebab pukul 9 malam ni waktu Malaysia. Saya ada live dengan Irma Hasmi. Untuk uh, apa? Apa orang punya tu? Relief Malaysia apa benda tu? Uh, kan lepas tu <coughs> saya kata okey sebab biasanya memang waktu tu uh, kita kat sini kat sini okey. Tapi saya tak teringat kita kena buat uh, program petang ni dan kita tak boleh nak minta dengan dewan untuk buat pagi ni taklimat tu. Kena buat petang juga. Jadi dari pagi tadi pukul 3 pagi saya nak pergi masjid tu saya dah cakap kat dia saya boleh carikan guru ganti. Uh, Ustaz kata Uh, pergi je lah live dengan tu. Lepas tu Ustaz handle uh, taklimat petang ni. So Ustazah macam rasa tak puas lah pula sebab tanggungjawab saya di sini bukan di Sinun. Uh, jadinya kami sedang sama ada nak cari ganti, dia tak nak, dia nak Ustazah jadi tengah adjust time. Uh, Mudah-mudahan sebab dia nak ganti besok, besok kita lagi kalut. Uh, nak nak live dalam bas macam mustahil lah kita ni. So bantu doa permudahkan Sebab bila saya dah janji dengan orang ni Macam rasa bersalah sangat Kalau kita tak tunaikan kan ya, Jadi insyaAllah sahabat-sahabat <coughs> Satu uh, keunikan pilihan Allah SWT Bila Latahzan yang kita start Julai 2021 Kitab setebal itu Sepertinya mimpi Wallahi sepertinya mimpi Saya tak pernah jangka untuk tamat kitab tu Tak pernah jangka sama sekali sebab mulanya dulu macam main-main je. Tak tahu apa nak buat kan dekat rumah je, stay at home tu. Jadi saya kata teringat kita Al-Tahzan yang lama duduk dalam almari tu. Lama duduk dalam almari. Saya ada mengajar kita Al-Tahzan dekat satu surau. Tapi jadualnya sebulan sekali. Bayangkan kuliah tu dah setahun lebih, baru sampai bak 18. Kan? Sebab dah lah sebulan sekali. Lepas tu sazahnya pula, jak cuti lah, dia outstation lah, pergi umrah lah. Jadi setahun lebih tu baru bak 18. Tapi bila saya kata uh, orang tengah, masa tu macam-macam orang mengadu. Orang kena buang kerja lah, anak-anak ha, uh, stres, belajar uh, online tak reti. Macam-macam kan uh, orang punya mengadu tu. So Ustazah telah ah lah tahzan tu, rasa macam ruginya kalau aku tak bacakan pada orang. Uh, jadi uh, itulah punca Ustazah buat live kita lah tahzan tu. Jadi bukan mengajar sebenarnya, sebab kita sama-sama belajar daripada nasihat-nasihat Dr. Aida Al-Qarni. Okay sahabat-sahabat. Jadi masya-Allah itulah dia dengan lafaz bismillah apa sahaja yang kita nak buat yang kita tahu itu adalah redanya Allah Subhanahu Wa Taala jangan takut nak start start je start je okey start je kita akan dapat jawapan sebab tu hujung-hujung kita telah tahzan. dia mengajar kita buatlah keputusan dalam hidup ni kita kadang-kadang kan muslimat contoh minta maaf sebut eh pagi tadi baru ada orang WhatsApp saya tolong doa ustazah saya punya guru, dia kata saya punya guru Kita ada asatiza macam-macam yang message pada Usazah Minta tolong doa kat sini uh, Ada yang sedang diuji bergolak rumah tangga dan sebagainya Tapi saya sedih bila satu kes ni pagi tadi Dia hantar dekat saya uh, Sedang menunggu keputusan fasah dia Tiga tahun dah tak selesai-selesai Jadi tiga tahun ni satu perkara panjang Dan saya pernah uh, handle satu kes ni sembilan tahun Digantung tak bertali Uh, kenapa dia jadi macam tu? Puncanya kita macam takut dengan diri kita sendiri untuk buat apa keputusan. Uh, kan, jadi banyak terlalu banyak. Hatta nak pergi umrah ni sekali punlah. Kadang-kadang kan, saya ni dah lama ada duit ustaz, saya nak pergi umrah. Tapi ah uh, itulah saya tak tahulah. Tanya orang tu, orang tu, orang tu kata tak elok pergi musim sejuk. Tanya orang ni kata uh, musim panas tak elok. Tanya orang ni kata travel tu tak bagus, tanya ni kata. Lepas tu family kata saya, uh, family kata kenapa pergi uh, macam ni, kenapa tak pergi macam tu. kan? Jadi sudah bertahun-tahun lah saya tangguh benda tu. Jadi saya akan jawab persoalan macam ni, saya hanya kata baik tak mati lagi kak. Macam tu lah kan. Sebab bisikan kebaikan tu datang daripada malaikat. Malaikat Allah takkan bawa sesuatu kepada kita tanpa perintah daripada Allah. Ha, kan jadi apa bisikan baik yang datang dalam hati kita ni Ya aku nak jadi macam ni lah Lagi-lagi orang balik umrah ni Macam-macam azam, macam-macam hajat Yang tutup aurat tak berapa sempurna Eh kat sini boleh pula aku tak panas Pakai sarung tangan, pakai sarung kaki ni Okey je, okey je aku berjalan-jalan Pakai telekong ni tak ada siapa pun marah aku Contoh kan ha, Lepas tu balik nanti aku nak labuhkanlah sikit tudung aku Macam-macam azam sebab suara hati tu, dalaman tu, bro Syafiq, kita share kan dalam bas. Betapa pentingnya suara hati tu, dalaman kita tu. Semua manusia ada rasa macam tu. Tapi kadang-kadang kita takut, takut, takut nak buat keputusan. Jadi sahabat-sahabat Latahzan bagi saya mengajar kita menjadi manusia kuat. Banyak sangat respon yang mengatakan bila kita telusuri satu persatu daripada nasihat Dr. Aida Al-Qarni, kita dapat benda macam tu. Cuma yang menonton, yang ada di sini, pagi ni saya dikejutkan dengan satu benda yang ada orang PM staff Al Fawaz mengatakan dia dah bank in duit untuk telaga di Kemboja tahun 2021. Lepas tu saya sebut saya sebut terus nama siapa-siapa eh, yang kenal tolong maklum saya siapa wanita ni. Dia kata dia bank in 1300 kepada akaun Haliza binti Kasa. Ha kan dia ejen Al Fawaz di Bera Pahang. Bera kot ha, dia tulis tadi. So saya hantar verse note kat dia tolong cari siapa nama ni kenapa bank in duit atas tujuan apa yang Al Fawas uh, buat tapi bank in ke akaun peribadi. Benda ni tak logik. Saya tak pernah lantik mana-mana ejen -mana untuk ni kecuali umrah. <tuh> telaga Kemboja tak pernah pun ejen-ejen -agen ni tak pernah kalau ada orang kata jom kita buat telaga Kemboja dengan uh, Darufawas contohkan itu atas mulut ke mulut je. Saya tak pernah kata Miza tolong iklankan Ustazah nak pergi Kemboja ni siapa-siapa nak buat tak pernah. Kenapa tak pernah? Sebab dah belas tahun dah kami buat benda ni dah orang semua dah maklum dah. Uh, Ustaz dengan Ustazah memang ada link dengan Kemboja. Siapa yang ni Ustaz ada buat lagi tak ada. Uh, so tak pernah iklankan lagi bab telaga langsung. Jadi pelik kalau ada ejen uh, dengan harga RM1,300 bank in ke akaun dia kata nak buat telaga dengan Al-Fawaz. Saya takkan pulangkan balik duit tu kan sebab apa sebab itu bukan akaun kami duit tu tak masuk dalam akaun kami pun kalau duit tu masuk dalam akaun kami bahagian akaun kami tahu okey ni duit telaga ustaz belum settlekan lagi orang ni punya ha jadi saya takut benda ni uh, bukan seorang ha, contoh kalau dia dapat 10 nama saja 1300 darab 10 uh, ni yang bank in ke akaun dia Kalaulah Haliza binti Qasar ni follower saya ke Kan dia ada niat yang baik Saya tak ada niat apa Ustazah ha, Ada kesilapan miskom mungkin saya dah uh, hantar kat ustaz-ustaz terlupa ke Jangan takut untuk uh, munculkan diri Sebab anda akan dilindungi Saya akan betulkan balik statement saya ni Sebab saya tak ada cara lagi untuk cari siapa dia ni ha, Kan jadi tolong munculkan diri Kita clearkan cara baik sebab Al-Fawaz tak pernah eh saya ulang tak pernah memberi mandat kepada mana-mana untuk guna akaun peribadi dia untuk gunakan apa-apa program kebajikan. contoh Ustazah saya nak jadi ejen umrah, okey pendaftaran 1000 bank in ke akaun Al-Fawaz. Kita tak akan suruh dia bank in ke akaun ejen Uh, Usazah saya nak masuk Telaga Kemboja, 1300 okey ni nombor akaun Darul Fawaz. Ha, Hatta dia bank in ke akaun Al-Fawaz pun satu kesilapan. Al-Fawaz travel dengan Darul Fawaz benda yang lain. Itu uh, yang pening akaun kadang-kadang. Ha, ni jemaah umrah yang dah tak pernah-pernah sebelum ni join program-program kebajikan Darul Fawaz. <coughs> Disebabkan dia bayar pakej umrah dengan Al-Fawaz travel. So lepas ni dia nak masuk RM30 uh, sebulan. Dia nak uh, infak dana apa-apa Pergi akaun Alfawas Travel Bayangkan Dan akaun kami tengah pening Dekat Alfawas -Al Travel tu Ada satu Tak tahulah makcik ke apa Hari-hari dia akan bank ini Singgit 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 Dekat akaun Alfawas Travel Lepas tu dia tulis infak Kita punya audit Cina kan apa itu infak? <laughs> Jadi kan pening. Kan orang kena bezakan. Sebab saya tak ambil tahu benda-benda ni. Tapi memang masalah lah pada pejabat kan. So, sekali lagi diulang, kami tak pernah melantik mana-mana ejen. -mana apatah lagi, tolong cakna kalau dia masukkan dekat akaun peribadi. Tolong eh sekarang ni macam-macam sahabat-sahabat. Lepas tu, uh, skema, benda-benda macam ni, kita minta Allah lindung kita. Uh, di bumi barakah ni, keluarga kita siapa sahaja. Dan seandainya berlaku juga setelah kita berhati-hati, anggaplah itu bagi saya. Saya selalu bersangka baik macam gini. Allah nak bersihkan harta kita dengan macam-macam cara. Dan percayalah kalau kita dah berhati-hati, masih lagi berlaku perkara macam tu, orang yang berhati-hati dalam usahanya tu, dia tak ada ralat sampai nak hantuk kepala ke dinding, tak kan? Sebab mungkin ada zakat aku yang tak selesai, mungkin ada sedekah aku yang setelah aku bersedekah ni aku ada riak tak kabur. So Allah nak pilih aku ke syurga melalui sedekah yang hari tu, melalui zakat yang aku dah settle hari tu, tapi sebab ada orang, wih bagulah kau sedekah dekat orang sampai RM30,000 ni. Wah, kembang kita ke macam. jadi tak mustahil Allah nak bagi juga pahala RM30,000 yang kita sedekah tu. Tanpa kita sedar ke tanpa kita sedar ke depan-ke depan tu, ada orang skam duit kita RM30,000. Selalu ingat dalam hidup ni takkan berlaku satu benda tanpa izin Allah termasuklah orang nak skam kita faham eh termasuklah orang nak scam kita orang nak aniaya kita nak tipu kita takkan berlaku tanpa izin Allah orang nak perompak nak masuk rumah kita kita dah kunci macam-macam cara dah pasang CCTV takkan berlaku satu perkara tanpa izin Allah jadi apa je berlaku dalam hidup kita ni nampak Allah dulu eh kita belajar dalam la bila kita nampak Allah yang maha besar datanglah apa jua masalah dalam hidup kita kita akan jadikan ia satu perkara kecil bila ia kecil, kita tak akan stres memikirkan hanya satu benda tu. Sebab itu sahabat-sahabat duyuf -sahabat, Rahman, tajuk kita yang terakhir saya sedang minta sahabat khidmat tapi sebab uh, internet saya kat handphone yang satu tu tak ada, cuma dia dekat situ, saya sedang minta mereka hantar saya tajuk-tajuk. Sebab photostate ni siapa sahabat kita yang photostate dari tu banyak-banyak ni? Kak Wan eh? Siapa? Ah, Kak Azlina dia foto banyak-banyak ni dia bagi kat kita tapi bermula daripada bab bab 280 bahagian F. A sampai D saya dah lupa dah. Ha, ah, itulah daripada bahagian A tak ada. Tak apa, tak apa, tak apa. Saya cuma nak baca tajuk-tajuk tu je. Ha, ah, okay, tak apa. Saya konon-konon hari ni nak buat khulasah kepada bab 280. Ha, ah, tapi tak apalah sebab kita punya mukadimah je dah dekat setengah jam kan. Seperti biasa. So, kita pergi kepada bab terakhir. Uh, uh, sorry. Uh, fasa terakhir, bab 280. Okay. Siapa yang tahu bab terakhir dalam kitab Latahzan, bab yang keberapa? Ah, Tera, cik Mah kita. <laughs> InsyaAllah. Bab 281. Sebab tu itu, uh, 280 ni, saya bermula di Taman Keramat Permai KL. Kita bawa ke Mekah. Berapa hari kita berlive Tak habis juga. Kita bawa ke sini. Hari ini adalah uh, fasa terakhir kita di bab 280. So besok mudah-mudahan kita sempat masuk bab terakhir di hari terakhir kita berada di bumi Madinah. Uh, jadi kalau sempat hari Jumaat tu kalau ikutkan jadual asal kita landing tu 9 malam. Ah uh, okay, sebab tu saya tak boleh bagi tahu dalam grup lagi untuk family siap sedia. Uh, sebab 9 malam tu kalau zaman Covid dulu 6 jam 5 jam baru kita keluar. So kalau tanpa Covid uh, biasanya uh, spend masa untuk 2 jam ah uh, kan insyaallah baru kita keluar. Paling awal pun family boleh datang mungkin lepas pukul 9 tu pukul 10 uh, dia boleh tunggu. Jadi kalau uh, jemaah keluar pukul 10, saya dengan ustaz mungkin pukul 12 malam ke 1 pagi baru boleh gerak daripada tu. Sebab kami akan pastikan yang nak balik ke Terengganu yang uh, flight uh, transit domestik semua, yang tu settle, yang nak naik train, yang nak naik bas semua dah clear jemaah baik semua dah dapat baru kami balik. Ha jadi uh, tak tahulah pukul berapa nak sampai. Dan a uh, latahzan tak pernah bercuti langsung, uh, kan? Paling lewat saya pernah buat uh, kuliah latahzan jam 11.20 malam. Saya kata masih boleh ni, ni masih hari yang sama kalau 12.1 minit dia bukan hari ni. Ha uh, jadi maknanya nanti latahzan hari Jumaat tu tak tahulah dan mungkin kita boleh buat latahzan di airport ketika kita menanti nak fly. Ha uh, kan itu hari terakhir. Jadi bab 281 ni akan kita bawa di KL lah insya-Allah. Ha, ni perancangan kita sebagai manusia. Masya-Allah. M ni Dr. Aid al-Qarni tuliskan tajuk Jangan Kacaukan Hidup Anda Sendiri. Saya baca tadi saya senyum seorang-seorang. Ha, sebab sepanjang bab 280 Dr. Aid al-Qarni bercerita tentang dirinya. Ha, kan? Orang alim mengajar kita bila kita bercakap jangan sibuk dengan diri sendiri. Ha, kan jangan sibuk dengan diri sendiri. Oh keluarga saya, u saya punya harta, u pekerjaan saya macam dia seorang je lah yang hebat. Kurangkan bercakap tentang diri sendiri tapi banyakkan bawa contoh orang lain. Contoh saya bawa grup umrah kali ni, saya kagum dengan seorang hamba Allah ni. Ha, nanti yang hamba Allah tu pun kata, saya takkan jadi macam ni lah kalau Ustazah tak ngajar. Contoh kan sahabat-sahabat highlightkan orang lain sebenarnya di situ kita dapat uh, cerminan diri kita. Ha, contoh eh kita takkan kata kalau kita jumpa budak-budak bagusnya macam anaknya Asma binti Abu Bakar kan subhanallah bila anak dia bermain-main budak-budak kan semua nakal tapi orang selalu terpegun dengan akhlak anaknya Asma binti Abu Bakar tengoklah siapa mak dia, siapa bapak dia jadi bila dia sebut, mak aku sekian bapak aku sekian, orang akan kata mmm, tak heranlah anak dia subhanallah baiknya akhlak, kan macam tu ha, jadi kita ni nak jadi duduk dengan kalangan yang macam mana oh patutlah kita tengok cara dia ni lain, tengoklah circle dia siapa ha, jadi sahabat-sahabat uh, kita duduk dalam satu halaqah ni kalau kita kata, oh bagusnya dia ni baca Quran hari-hari Cubalah tengok siapa pula kawan-kawan dia. Ha, sebab tu jangan pernah kita tersilap memilih kawan. Jangan pernah tersilap memilih kawan. Kita balik daripada umrah ni. Ha, jangan pula bila kawan-kawan datang melawat. Dengan ni aku mengumumkan aku tak nak gang dah dengan kau yang tak pernah pergi umrah ni. Ha kan? Aku ni dah soleha sungguh dah balik daripada umrah. Ha, nyampah pula orang dengar kan sahabat? Sebab apa? Kita bukan nak putuskan silaturahim. Bukan nak memisahkan diri kita dengan manusia. Tetapi kita nak memisahkan diri kita daripada maksiat kepada Allah. So, siapa saja yang kita jumpa, Ish, aku kalau berkawan dengan orang macam ni, aku jadi macam ni. Aku berkawan dengan orang macam ni, jadi macam ni. So, uh, apa ni, kita kena ada perancangan dalam hidup kita. Dengan orang macam ni, berapa lama je aku boleh duduk. Okay. Uh, setengah jam pertama aku boleh duduk lah Masih lagi bercakap tentang perkara yang baik-baik Tapi bila masuk dah jam kedua Dah melalut dah ha, Pergi ke mana-mana dah Ha, kan sahabat-sahabat dirahmati Allah... Sebab tu nak keluar... Nak ngeteh dengan siapa... Ha, saya selalu sembang dengan Ustaz Azwan... Apa nak keluar dengan siapa sebenarnya... Kalau ni... Macam mungkin kontrol sangat tau sahabat... Tapi Ustaz tahu soalan saya apa... Sebab saya tahu... Kalau dia keluar dengan orang ni... Saya tahu dah agak-agak pukul berapa dia balik... Ha, tapi kalau dia sebab... Ustaz still pergi stadium... Tengok bola... Masih lagi minat-minat dia macam tu... Tapi Alhamdulillah... Dia tengok bola tu dengan orang macam mana. Kita tak risau. Ha, oh, nanti kita tak payah tanya. Abang semayang tak tadi? Tak payah tanya sahabat. Itu macam budak-budak je kan. Abang semayang tak, tak tadi? Tak payah. Tapi nanti dia balik dia akan cerita. Tadi abang pergi cari surau. Orang tu kata tengkat atas. Pergi tengkat bawah. Dah ramai pula orang belakang ikut sebab nak solat jemaah. Jadi oh, aku tak payah tanyalah. Daripada cerita dia ni kita tahu dengan siapa dia pergi. Maknanya kawan-kawan dia tu pun semuanya cari suasana solat jemaah walaupun ada dekat stadium. Ha, macam tu. So ibu-ibu kalau kita sembang dengan anak-anak kita insya Allah kita takkan tersasar jauh. Anak kita masa kecil kita boleh jadikan dia hamba. Macam mana hamba ni eh kita Ayah balik kerja tu Siapa yang anak bijak Tolong ambilkan air untuk ayah Kesian ayah Bawakan beg ayah ha, cabutkan stokin ayah ha, kan? Ni mama penat ni balik beli barang ni Tolong ambilkan barang kat bonet ha, Kan biasa kita suruh-suruh anak kecil kita Tapi yang remaja kadang hentak-hentak kaki kan? Sebab apa sahabat-sahabat bukan nak suruh jadi hamba lagi dah Tapi nak jadikan dia sebagai kawan ha, Kan nak jadikan dia sebagai kawan I mama tak laratlah lah kalau nak pergi giant beli barang seorang-seorang. Boleh kak kakak kak teman. Alah, mama ni sejayun dia katakan. Habis tu nak pergi kat mana beli barang. Ha, contoh. Ajak dia bersama-sama supaya kita boleh bersembang dengan dia. Ha, nanti baru kita nampak. Oh, sekarang sejak umur dah 18 tahun ni. Ha, section yang dia pergi bukan baju jenis macam ni lagi dah. Baju macam ni. So, kita dah tak. Kakak jangan pakai baju macam ni. Ha, kan daripada karakter dia tu kita dah tahu dah kenapa sekarang anak aku suka pakai baju macam ni eh? Ha, pergilah jadi friend Facebook dia. Friend IG dia. Ha, ni kan IG tak reti, TikTok tak reti, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Kenapa? Sebab kita tahu siapa yang dia follow, siapa kawan-kawan dia. Itu zaman kita. Sebab terlalu banyak. Ha, ni Hamizah ni jadi saksi. Terlalu banyak. Eh, sahabat-sahabat dirahmati Allah, saya buat rancangan dengar tu berapa episod, Miza? Satu satu. Ada satu episod tu saya tak boleh lupa Mizah tu kata Ustazah senyum Kenapa muka ketat sangat Ustazah sebab saya stres, saya rasa nak lempang je budak depan saya tu. <laughs> kan? Sebab apa sahabat dirahmati Allah? Sebab budak-budak remaja sekarang ni, ya Allah. kan Kenapa sampai dia jauh macam tu? Bila kita cari sebab tak ada komunikasi. Tak ada komunikasi, kita tak jadi sahabat kepada mereka. Kesian. Okay? Jadi kita nak betulkan perkara ni. Dr. Ain Al-Qarni marahlah kepada kita kalau kita tak menjadi diri kita sendiri. Tajuk ni sahabat-sahabat dirahmati Allah, Dr. Ain Al-Qarni bercerita. Suatu hari saya mengumpulkan 12 jenis buku tafsir. Tu yang saya sengih je tadi 12 buku jenis uh, jenis buku tafsir. Kalau di kalangan grup asatizah kami yang paling rajin merujuk buku tafsir ni adalah Ustazah Noni. Ustazah Noni bila ceramah tu di Cakap Utara tu kan. Uh, dia berhenti jadi pensyarah di KUIS. Kemudian sahabat-sahabat dia sambung PhD. Hebatlah ilmunya memang hebat. Kalau tengok dia menelaah kitab tafsir ni, Ya Allah, berapa kitab ni? Saya pandang, Ya Allah, sabar je lah aku. Aku baca tafsir Al-Azhar je pun dah pening dah. Tapi kenapa saya statik dengan Al-Azhar tu? Sebab karangan Buya Hamka ni, dia uh, serumpun dengan kita. Indonesia dengan Malaysia. Dan saya dah beberapa kali bawa jemaah ke Padang Bukit Tinggi, tempat kelahiran Buya Hamka. Macam terngiang-ngiang apa yang dia ceramahkan, macam ternampak-nampak apa yang dia tuliskan. Sebab Buya Hamka mengarang kitab tafsir Al-Azhar ni uh, Dua tahun di luar penjara uh, Dua tahun, dua juzuk di luar penjara 28 juzuk dalam penjara Ha, uh, sebab tu kita di bumi barakah ni Semalam Malaysia kecoh Tentang seorang hamba Allah ni di penjara 12 tahun sahabat Saya selalu sebut kat mana-mana Jangan kita yang konon suci dari dosa Tak pernah buat jahatnya Dia buat duit macam gini macam gini kan Konon kita suci tak pernah buat dosa itu Akhirnya kita jauh berdosa kerana kita mengutuk, mencerca macam-macam. Sebab tu sahabat-sahabat khidmat yang bagi tahu, "Ya Allah, menggigil-gigil baca netizen punya komen." Ha, itu saya kata apa hal pula bacanya kan sahabat-sahabat. Sebab kalau kita baca, kita pula yang jadi macam, "Ya Allah, ha, ah dia cakap ni? Oh, tak patut 12 tahun je, tak patut sekian juta saja." Ko siapa nak menentukan segala? Sebab saya semalam fikir kepala, kepala saya cakap apa? Manalah tahu ya Allah dia boleh jadi macam Buya Hamka kan. Keluar-keluar siap 30 juzuk tafsir Al-Azhar. Memang bohong lah Ustaz Azhar tapi tak mustahil di sisi Allah. Kalau tidak takkan Amin Spring tu daripada tak reti baca Quran. Keluar dia boleh bertarannum siap. Bukannya hanya boleh membaca Al-Quran tapi dia boleh mengaji Al-Quran siap dengan nama-nama tajwid tu. Nampak tak sahabat? Sebab saya dengar sendiri daripada lisan dia bahawa macam tu rupanya aturan Allah. Dia dipenjara kesalahan lain. Satu sel dengan seorang uh, seorang uh, bendahari masjid yang dipenjara. Macam mana bendahari masjid ni dipenjara? Sebab uh, dituduh pecah amanah. Pecah amanah dengan duit masjid. Bendahari masjid kot orang yang pandai mengaji. So satu sel dengan ambing spring kan minta daripada warden penjara buku ikrak. Dia belajar ikrak dengan orang tu dekat dalam satu sel yang sama. So aturan Allah ni kadang-kadang kita nampak macam musibah, macam mudarat. Tapi bila kita kembalikan kepada Allah ada manfaat. Dan sekarang dia kata saya bukan boleh mengaji saja tapi boleh bertaranung. Boleh dengan tajwid yang baik. Banyak kisah hidup orang macam tu. Cubalah ramai-ramai kita netizen yang bercakap macam-macam tu. Ada doa, ada doa, ada doa. Kan nanti orang duk kata, doa saja pengguna ustazah ni dah memang lahanat punya manusia memang kena kena ni kan. Dah jatuh hukum kot dah jatuh hukum sahabat-sahabat dirahmati Allah fikirkan dia dah dapat hukuman di dunia itu azab yang diawalkan kalau dia redha sambung dengan taubat yang sungguh-sungguh dalam uzlahnya di penjara itu balik dia mungkin husnul khatimah tapi kita belum tentu lagi husnul khatimah yang perasaan suci pergi umrah berkali-kali ni belum tentu lagi sebab tu jom kita jadi ejen dalam masyarakat untuk kurangkan netizen dalam media sosial ni yang bercakap ya Allah kita baca pun rasa macam benanah telinga saya rasa macam berdarah mata kita ni punya busuk lah kata-kata tu jadi akhir zaman kita dipanaskan dunia ni sahabat-sahabat dirahmati -sahabat, Allah dengan perkara-perkara isu kecil tapi akhirnya dibesar-besarkan Okay, ini sangat bahaya. So dalam keluarga bila kita berkumpul, ibu duduk pergi umrah memang la ibu tak tahu. Memang teruk bu dia tu. Yelah teruk pun. Ada dah hukuman untuk dia. Cuba kita jadi ejen penyejuk. Tapi kita pula, you go, mak tak tahu pun. Teruknya. Ha, ha kan? Kalau macam tu tak patut 12 tahun. Kalau mak lah jadi hakim tu 120 tahun terus. Maknya baru balik umrah ni. Ha, kan? Dia ramai manusia macam ni kat dunia ni. Betul tak Muslimat? Sebab tu manusia makin panas, makin panas. Kadang-kadang orang datang jumpa saya. Kenapa ya Ustazah? Kadang, Kadang bila kita cakap dengan orang ni kita jadi panas sangat kita tengah ada masalah. Ha, -ha kalau akak jadi kau, akak bunuh je lelaki macam tu. Ha, ada orang macam ni. Orang minta semangat. Tu sebab jangan silap pilih kawan. Ada seorang hamba Allah ni sahabat dirahmati Allah. Dia seorang yang sangat, tak tahulah saya nak cakap macam mana. Memang orang baik sangat. Tapi dia tersilap. Suaminya kahwin lain. Ha, ceritanya suami dia kahwin lain. Tapi BFF dia sekarang ni adalah seorang wanita yang juga suaminya diambil oleh orang lain. Faham tak? Ha, kan? Jadi dua manusia baik ni bila bertemu, ha, kan? yang ni suaminya baru kahwin. Yang ni suaminya dah lama kahwin. Sepanjang suami dia dah lama kahwin ni, pada dia tak banyak benda baik aku jumpa. Gaduh je. Jadi yang dia ni manusia baik, tawaduk, reda, tengah sedang nak belajar terima ni. Tapi hari-hari jadi sebab dia bekerja berdua ni hari-hari. Eh meremang bulu rumah saya terbayang-bayang muka orang tu. Hari-hari sahabat-sahabat dirahmati Allah jumpa ni. Nanti nangis, selap air mata. Ha, kan akak dah kata. Orang lelaki memang macam tu kan. Padahal dia ni sedang belajar untuk redha ni. Ha, untuk terima ni masya Allah sahabat. Agak-agak orang ni boleh baik tak? Boleh terima tak? Sahabat-sahabat. Takkan boleh sebab yang penasihat dia ni. Akak dah lalu idah. Memang sedangkan suami dia adalah suami dia. Suami dia ni ada suami dia. Kisah takkan mungkin sama tapi dia minta nasihat pada orang yang sama orang yang salah jadi saya cakap dengan dia akak kena jauhkan diri dengan orang ni tak boleh ustazah sebab dia tu bff saya ha sudahlah sampai sebab saya bekerja hari-hari memang dia kena ada sebelah saya ah ha, macam mana sahabat jadi walaupun dia seorang manusia yang sangat baik saya tak nampak hari-hari kehidupan dia semakin baik makin stres makin bergaduh makin sedangkan masa masa suami dia nak kahwin tu dia yang bagi dia yang bagi, dia yang restu, dia yang redha, dia nak sama-sama masuk syurga. Tiba dapat kahwin, dapat suami macam tu. Jadi saya kesian sebab dia mendengar nasihat daripada orang yang silap memberi nasihat. Ha, kan sebab uh, perkara macam tu lah. Ha, jadinya Dr. Aid Al-Qar pesan kepada kita. Saya pergi dengan semangat yang tiada taranya menuju ke kedai buku. Saya telah lah, eh salah. <laughs> kan pergi bab lain pula dah. Uh, oleh sebab, eh salah mana? <laughs> Okey, kita tafsir tadi kan. Tafsir At-Tabari, Ibnu Katsir, Al-Baghawi, Az-Zamakhsyari, al Al-Qurtubi, Zilal Al-Quran, Asy-Syankanti, al qurtubi zilal al quran asy syankanti al ar razi al Fadlul Qadir, Al-Kazin, Abu Mas'ud dan Al-Qasimi. Ini jenis-jenis kitab tafsir yang kita boleh jadikan rujukan. Saya baca pun tadi macam bulat kecil besar kecil besar mata kan. Sebab uh, TV Al-Hijrah contoh bagi saya tugasan setiap minggu nak tadabur ayat kan sahabat-sahabat. Oh -sahabat. uh, macam-macam kitab ni telaah ni. Akhirnya apa benda aku dapat ni? Aku ni buang masa je. Daripada malam tadi kot, kono nak bagi yang paling perfect. Lah-lah saya akan dapat daripada tafsir Al-Azhar juga. Sebab otak saya kata, aku hanya boleh menerima saranan-saranan, uh, uh, kan, apa yang diajarkan oleh uh, Profesor Buya Hamka. Jadi kita dah tahu diri kita macam mana, kita bertindak dengan smart. Okey, dalam apa juga keadaan. Setelah itu, saya bertekad untuk membaca satu ayat setiap harinya. Ha, kan satu ayat setiap hari. Sahabat-sahabat, cuba jadikan antara azam lepas balik umrah ni baca sehari satu ayat Quran dengan satu terjemahan. Kan kalau kita dah lazim baca sehari satu juzu atau sehari satu muka surat, cuba hari ni kita azam satu satu muka surat yang kita baca tu, kita azam satu ayat mesti aku baca satu terjemahan. Sebab kena ada Quran terjemahan je bukan susah pun. Satu terjemahan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Tutuplah. Besok Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita baca segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Tutup. Hari ketiga. Arrahmanirrahim. Yang maha pemurah, maha penyayang. Tutup. Kan? Tapi syaratnya istiqamah. Ha, kan? Masalah kita sekarang ni susah nak istiqamah. Balik daripada umrah. Saya bukan satu ayat usazah. Satu juzuk saya baca terjemahan. Kau main semangat. Lepas seminggu qalu inna lillah dah. Ha, kan? Orang berubah balik umrah ni jangan macam tu sangat sahabat. Kan? Saya gelak je kadang-kadang. saya balik umrah ni, saya pergi kedai pun pakai telekung. Tak payahlah teruk sangat macam tu kak. Teruk berbenar sahabat-sahabat dirahmati Allah kan. Lepas tu dia penat. Ya malunya aku seorang je pakai telekung kat sini. Yang aku suruh pakai telekung ni bukan budaya kita kat sini macam tu kan. Kemudian sahabat-sahabat dirahmati Allah, Setelah itu saya bertekad untuk membaca satu ayat setiap harinya. Saya mulai daripada kitab tafsir pertama sampai selesai. Kemudian kitab yang kedua ketiga sampai akhirnya semua tafsir selesai saya baca. Setelah itu saya tanyakan kepada diri saya. Apakah yang melekat dalam benak saya daripada semua kitab tafsir tersebut? Dia jumpa diri dia. Macam Ustazah saya lah sahabat. Kita penat seharian. Malam nak kena buat kerja pula. Telah ah tu telah ah ni. Lala saya give up lah kan. Apa benda aku dapat ni sebenarnya. Dan Ustaz Azwan menjadi cermin saya selalu. Kadang-kadang, okey tak hari ni Aa, kuliah? Macam tak okey je. Semalam bukan study sampai ke 2 pagi ke? Ada macam tu. Semalam tulah Ustaz yang saya baca semalam tu langsung tak cakap. Macam penat je. Sebab kita tak sedang menjadi diri kita sendiri. Kita konon nak jadi yang hebat, yang bagus, yang lain daripada yang lain sahabat. Akhirnya, yang terbaik adalah apa yang keluar daripada diri kita sendiri. Tetapi hikmah kita baca macam-macam rujukan tu. Nanti ada satu saat yang bukan dalam ceramah. Ini diri saya sendiri. Tiba-tiba saya sembang dengan Cikgu Rohani contoh. Cikgu Rohani kalau dalam ni macam ni macam macam ni. Tiba Cikgu Rohani akan kata. Makasih Ustazah akak dapat sesuatu daripada apa yang saya cakap hari ni. Mana Ustazah dapat benda tu? Saya pun fikir. Ah, ah, eh? Apa benda aku cakap Cikgu Rohani ni sampai dia ni kan? Baru kita teringat benda yang kita baca bulan lepas tu sahabat Dia disimpan oleh Allah dalam memori jangka panjang kita Dia tak keluar pun besok masa kita nak konon kita nak share Nak jadi orang terbaik besok ni Nak bagi input baru ni Rupa-rupanya Allah tak izin pun Sebab dia simpan dalam memori jangka panjang okay, Yang keluar tu adalah memori jangka pendek Sebab tu majlis ilmu ni kena hari-hari Pergi kerja dengar Balik kerja dalam jam dengar Sambil masak pasang benda-benda yang baik-baik Nanti anak kita balik sahabat-sahabat dirahmati Allah kita bebel sama juga macam tu. Ha, tapi ada satu ketika yang kita bawa dia seorang kenapa abang buat macam ni kan. Ibu tak sangka lah abang dah besar jadi macam ni. Kita boleh bercakap dengan air mata pasal apa sahabat. Lah las tu anak kita pun nangis sama minta maaf ibu abang tak uh, tak rancang pun macam ni. Kita pun balik masuk dalam bilik eh bang tadi sampai nangis-nangis anak kita bercakap. Saya rasa saya dah macam usaha zazai pula bercakap. <laughs> Sebab ramai family yang macam tu. Ha, kan? Ada mak-mak mengadu kat saya. Saza tadi saya nak tergelak tapi tak tahu nak gelak ke nak nangis. Anak saya cakap, mama ni cakap dah macam Ustazah Zai dah. Dia <laughs> kata macam tu. Rupanya sebab dia suka dengar apa yang kita cakap. Dia tak catat nota, dia tak hafal. Tapi satu hari bila dia diuji sahabat, benda tu datang. Datang, datang. Itu memori jangka panjang. Subhanallah. Sebab saya dah melalui, suka mendengar nasihat orang. Kan saya cakap, Usazah macam mana uh, Usazah boleh bagi contoh macam-macam. Sebab jawapan ni saya suka sembang dengan orang tua. Orang tua ni sahabat bila dia bercakap, uh, kan ni yang muda-muda duduk sebilik dengan makcik-makcik. Adakah dia orang balik-balik terus tidur tujuh hari ni kan? Tak ada, nanti ada je tau. Anak acik yang tu kan, dia ada je. Kompomnya, gelap pula kawan Wan, kompom. Nanti sambil-sambil kan... ...akak dulu masa nak kahwin tu ingat... ...lagi ada je sahabat. Bayangkan saya pergi umrah jumpa makcik-makcik berapa ramai. Haa kan? Tak semestinya saya duduk dengan Ustaz Azwan. Masa saya bekerja dengan travel lain dulu... ...saya duduk dengan makcik-makcik. Ustaz Azwan duduk dengan pakcik-pakcik lain. Banyak cekadak aku nak duduk berdua. Hatta dah ada Al-Fawaz pun duduk berdua. Saya masuk, dia keluar. Dia keluar, saya masuk. Macam tu bukannya dapat berdua-duaan sangat pun. Kan? Tapi sembang dengan makcik-makcik ni kita balik. Hmm... Macam ni rupanya makcik ni umur dah 60 tahun. Aku ni sebelum 60 aku kena hati-hati. Takut umur 60 aku ni ada benda yang menyesal macam ni aku buat. So mereka ni semua adalah cerminan kita. Sebab tak ada kita boleh patah balik ke belakang. Betul kan? Simak dirahmati Allah. So bila uh, yang muda-muda ni duduk dengan mak-mak ada rasa stres. rasa makcik ni macam tu kan kita kadang-kadang. Ha, contohlah, jangan gelak. Nanti kan kakak bilik, makcik bilik kata, dunia ni stres dengan aku ke? Jangan gelak. Tapi saya faham. saya faham sahabat-sahabat. Sebab tu masa kawan saya nak duduk sebilik dulu, saya cakap, "Engkau orang tak boleh duduk sebilik." Ha, nanti dia kawan dengan dia dia akan ulang ulang lah cerita-cerita zaman sekolah dulu. Tapi dia ada ketua, mana ketua darjah? Kan, ketua darjah dia tak datang pula hari ni. Ketua darjah dia kata, "Tak boleh lah, aku dah rasuah Hizati dah aku nak duduk bilik berempat." Dia kata, "Ha, suka tiga kat lah. Sebenarnya saya nak ajak muslimat kalau kita dalam musafir ni baru keluar true color kita sebenarnya sebab tu dalam rehlah kan dalam rehlah baru kita kenal kita nampak kawan kita keletihan tidur dia datang satu rasa kesian acik ni tak larat dia tak apalah tak payah kejuk lagi lah akan datang itu semua adalah satu naluri yang Allah hantar kat kita untuk memanusiakan diri kita so kalau kita hanya duduk dalam kelompok kita saja sahabat-sahabat dirahmati Allah kita lambat nak matang lambat nak matang Ha, jadi jadilah kita ajar anak-anak kita. Jangan marah kalau anak kita suka pergi masjid. Kau kawan orang tua-tua buat apa? Kan kau merokok macam pak cik tu itu je yang kita nampak. Padahal anak kita tu tak ada plan pun nak merokok, kan? Ha, dia pak cik tu merokok. Dia pergi tu nak gotong royong sama-sama kan? dia berkawan dengan orang tua-tua ni. Ha, jom ikut mak kawan mak meninggal ni. Ha, kenapa nak bagi tahu dia? Sambil balik tu, Allah kamu nampak kan tadi siapa yang mandikan dia, anak sulung dia. Siapa yang urus jenazah dia Allah, mak rasa bahagianya lah nanti kalau mak dapat rezeki macam tu. Ha, kan sahabat-sahabat, kita sambil-sambil tu bercerita. Sebab jangan bagi kuliah sangat ke anak-anak. Ha, rimah dia, tak percaya tanya Nurin. Tiba-tiba <tuh> mak dia dengar lepas dengan latah zanah Nurin duduk sini. Bismillahirrahmanirrahim, memang menyampah lah anak dia. <tuh> Tiba-tiba nak baca kitab depan aku pula ni ha, kan? Subhanallah sahabat Jadi ambil satu keputusan yang mana kita nak ambil. Ternyata tidak mendapat sesuatu pun yang bererti kecuali berbagai pengertian yang sebahagian besarnya. Telah saya mengerti, mana info saya sayang? Kan terdua jam pula cakap ni. Tetapi saya merasakan, sorry tangan kiri. <coughs> oh syok, Alhamdulillah. Hmm, mana tadi? Hilang dah, Miza. Kecuali berbagai pengertian yang sebahagian besarnya telah saya mengerti sebelumnya, tetapi saya merasakan ada kejemuan, kebosanan dan kecelaruan. Kita penat kalau kita ikut orang, kita penat kalau kita tiru orang, sahabat-sahabat. Okay? Penyebab utamanya ialah kerana metod yang aku gunakan dalam menelaah kitab tersebut bercelaru, tidak tersusun rapi dan tidak sistematik, tetapi dilakukan dengan tergesa-gesa dan spontan. Sebab tu saya sendiri secara peribadi malam tu ada rasa macam nak lagi belajar, nak lagi belajar. Okay, tetapi saya dah ngantuk, saya dah tak larat, saya tak boleh bohong diri saya sendiri. So saya tutup kitab, saya kunci jam pukul 3 pagi contoh. Masa tu kita dah fresh, kita dah mandi, barulah kita boleh ringkas masa tu tapi bermanfaat. Okay, uh, boleh buat live <laughs> penyucian. Okay. Oleh sebab itu, jika anda ingin beroleh manfaat dengan tenang dan mendapatkan nilai tambah dengan senang, janganlah anda celarukan diri sendiri dengan banyak membaca rujukan dan berbagai sumber yang akibatnya mencelarukan fikiran dan meletihkan hati anda. Kita nak habiskan eh. Anda sepatutnya menggunakan strategi yang tepat, menyenangkan, lagi menuntun pada keberhasilan, menghindari anda daripada ketergesa-gesaan dan kejemuan serta menjamin keberlangsungan kegiatan anda sekalipun input yang didapat daripada sistematik ini tidak begitu banyak. Tetapi kelangsungan dengan hasil yang sedikit merupakan inti pokok yang agung daripada ajaran Islam. Nabi SAW sendiri pernah menegaskan bahawa amal yang paling disukai olehnya adalah yang dilakukan dengan terus-menerus walaupun sedikit. Inilah dia. Inilah dia istiqamah. Nah kan istiqamah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam buat yang sedikit tapi berterusan. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita dekat sini kita pulun habis-habisan betul kan? Sebab kita tahu kita bayar banyak duit kita keluar. Lepas tu ini je masa kita dengan Masjidil Haram, Masjid An-Nabawi. Kita rasa kita dah sakit pinggang dah. Hotel dekat nak balik. Tapi tak takpelah kan aku balik. Aku kenal diri aku ni. Aku tak datang asal asal gini. Kita tahu tapi kita lawan. Sebab tu balik ni jangan terkejut kalau kita minta maaf sebut. Mudah-mudahan tak berlaku pada kita. Jangan terkejut kalau ada yang masuk hospital. Jangan terkejut kalau seminggu tak boleh jumpa keluarga. Sebab kita rasa tak sihat tubuh. Sebab kita menggunakan lebih daripada kebiasaan tubuh kita ni. Ha, kita minta sihatlah kat sini. Tapi kalau dalam grup tu agak tak sihat, agak sekian-sekian. Nanti ustazah dengan ustaz akan jawab tak kak, petanda umrah mabrur tu. Ha, kan sebab apa sahabat? Sebab memang kita tahu kita kat sini memang kita penat. Jadi jangan stop terus walaupun contohnya nanti kita terbaring. Terbaring terus. Bacalah Quran walaupun kita dalam baring, Quran tu duduk atas perut kita. Saya musim haji Allah uji saya dengan sakit, sahabat saya direhatkan di klinik Tabung Haji. Tanpa katil. Baring atas lantai je. Rehat kat sini. Jangan pergi melontar. Doktor tak bagi pergi melontar. Tapi saya... Uh, mesej masa tu tak ada whatsapp lagi dengan ustaz. Abang tolonglah. Lepas ni kalau saya dapat pergi umrah banyak kali pun... Tak ada melontar. Saya nak juga melontar. Jangan degil yang... Dia tahu bini dia memang degil. Bak-bak macam tu. Jadi saya kata macam ni je. Kita set minda kita. Kalau orang lain melontar pergi balik 3 jam... Abang sudi tak nak temankan sayang ni... 5 jam pergi balik set dalam minda. Awak nak pergi juga ke? Asal abang izin je saya nak pergi. Ha, jadi ustaz kata abang tak kisah lima jam je. Asalkan bersama muah gitulah kan. Lima jam pergi balik. So sahabat sebenarnya bukan lima jam pun. Tapi kita dapat pergi melontar dalam keadaan kita sakit tu. Plus dengan kita boleh baca Quran sambil baring. Sebab matlamat kita apa pun masalah yang kita lalui. Kalau Allah pilih kita mati saat itu. Mati kita dalam taat. Tolong selalu dalam minda kita macam tu Kan Allah uji aku macam mana pun Bukan mati dalam putus asa Bukan mati dalam penat Aku nak mati dalam taat Sebab hari-hari kita berperang dengan iblis yang Engkau ni sedang jadi orang baik ni Baru balik umrah ni baik ni Hari-hari sahabat dirahmati Allah Dia akan lawan dengan kita ni Jangan, jangan, jangan Sebab dia tak nak kita mati dalam baik okay, Jadi bayangkan ada orang yang selama hidup dia jahat Tiba-tiba kita nampak ciri kematian Husnul Khatimah Dalaman dia begitu kuat berperang dengan nafsu dia sendiri. Okay, balik ni sahabat, tolong mulakan. Sebab tu saya wujudkan tabung sehari seringgit tu. Sejujurnya, wallahi saya sendiri dapat manfaat daripadanya kerana apa? Allah suka yang sikit tapi berterusan. Orang datang jumpa Ustazah, saya nak pam RM3,000 dekat akaun SA. Saya akan bank, masukkan dalam rekod kak. Tapi sayanglah kak tak ada jiwa istiqamah. Yang istiqamah ni bukan yang bagi banyak sekaligus. Lepas tu dia lupa. Tak. Dia yang hari-hari, ish aku tak masuk duit korban lagi hari ni. Ya aku tak masuk duit ASA lagi hari ni. Ya aku tak infak ni lagi hari ni. Biar seringgit, seringgit, seringgit. Anda create satu benda dalam hidup macam tu, setiap hari satu ayat Al-Quran campur terjemahan. Satu hari mesti seringgit, tak mesti masuk ke Darul Fawas. Buatlah mana-mana. Satu hari mesti ada tisu atas lantai yang aku nak ambil masuk tong sampah. Setiap satu hari mesti ada orang yang aku tak kenal aku nak bagi salam. Mulakan dalam hidup dan sehari kita skip denda diri kita. Sebab semalam aku lupa seringgit, besok aku kena masuk dua ringgit. Biasakan itu kita sedang berlawan dengan iblis. Percayalah sahabat-sahabat, nafsu kita yang gemuk pada asalnya akan kecil, kecil, kecil. Dia tak hapus tapi kita urus dia. Syaitan yang dia bisik kita dengan dekat sangat ni, akhirnya dia terpelanting, terpelanting, terpelanting menjauh sebab kekuatan dalaman kita. So hari ini kita tamatkan latahzan bab 280. Mudah-mudahan ada manfaat yang sangat besar. Dan besok kita akan cuba cari satu ruang sahabat-sahabat untuk kita menamatkan bab 281. Hulasahnya nanti pada kita di KL. Lepas tu Fasa berunjamil, kitab yang akan menggantikan latahzan. InsyaAllah bermula hari Isnin mudah-mudahan. Isnin akan datang. So, terima kasih banyak kepada yang menonton pun. Walaupun Ustazah tak bagi notis lebih seribu orang juga hari ini di bawah payung-payung Masjid An-Nabawi. Terima kasih banyak-banyak semua yang menonton. Inilah sahabat-sahabat Latahzan yang sejujurnya di hati Ustazah pandang macam mana anak, -anak Ustazah kata semua macam ibu-ibu Kak Nurik, Kak Juwita datang dengan anaknya seorang. Ustazah tanya dia, kenapa awak yang terpilih? Lepas tu anak dia cakap, sebab saya seorang bunga, ha, ada alasan. Faham tak muslimat? Tapi jauh di dasar hati ibu, mesti menyimpan. Usazah satu hari nak datang dengan bapak dia dengan anak-anak yang lain. Ha, mesti macam tu semua. So Usazah Zain macam tu lah kalau hari ni seribu lebih yang ha, menonton. Kalau hari ni depan usazah 10 orang sahabat latahzan contoh saya punya cita-cita untuk semua anda sampai ke sini. Amin. Okay, mudah-mudahan insya-Allah semua kita akan dapat eh bawa seluruh keluarga sahabat handai kesayangan kita maka bersihkan harta kita, mulakan dengan menolong orang, Allah pasti akan tolong kita menunaikan cita-cita kita. Amin. Okay, ampun maaf zahir batin wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye semua. Minta maaf hari ni tak tegur dan tak sebut nama seorang-seorang. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.